kita bawa EV ke Cameron Highland. Sampai kena pijak tangga lah. Nanti kita kena ada tangga. Tengok. Penuh. So ni ialah box. Box dekat atas ni. So segala barang, luggage ke apa ke, semua kita letak dekat belakang ni. So ni ada satu bag. Tapi ni semua bag-bag kain lah. Belakang sana tu ada lagi. So bag kain 1, 2, 3, 4, 5. Ada tikar, ada bag lagi. Alright, so bag luggage apa semua kita letak kat sini. Ini seat bahagian row nombor 2. So kita ada satu kasit, and then so ada bag kat bawah-bawah ni apa semua. So nanti anak akan duduk kat tengah-tengah tu, I akan duduk sini, my mother akan duduk situ. Okay, husband, and then satu seat ni kita orang buat naik. Maksudnya seorang akan duduk sini, sini letak stroller. Sebab stroller kami pun agak besar jugalah. So belakang ni boleh lah kalau nak letak something kat sini ke apa ke kan. Tapi it is quite max out. Inilah paling max yang kita orang pernah max kan. Okay, so sekarang dekat kawasan Ipoh Simpang Pulai. So ni kita jumpa satu tempat charger. Tu dekat dengan Thai Oasis. Kat sebelah ni ada satu Tesla lah tengah duk charge. So sekarang ada 2 charging bay. Masa kita booking tu, kita dah booking melalui dia punya apps, dia akan turun dia punya kun. Kita nak charge sebelum kita naik ke Cameron. Tu jumpalah satu tempat tu charge. Drive dekat Cameron, memang kami cuma guna eco mode ataupun normal mode. Memang tak ada isu langsung masa time nak panjat jalan-jalan dekat Cameron, nak naik bukit tu. Sekali tup-tup tengok-tengok jam pula bila naik kat Cameron. This is normal lah kan. Walaupun bukan cuti sekolah tapi tetaplah jam bila naik kat Cameron tu. So kami banyak rely on self-driving, which is kereta tu sendiri yang bawa, kereta sendiri yang brake. Make sure yang steering tu pointing to the right direction. Tapi memang sangat membantu sebab kalau tidak memang penat lah. Sat kaki tu angkat, sat kaki tu tekan brake, sat kaki tu tekan pedal. Aduh, penat weh. Finally kita jumpa juga charging port dekat Cameron. Yang ni dekat Centrum Mall. Ni sebenarnya first time datang ke Cameron sini. How many years? So kita jumpa dia dekat bahagian basement, dekat apa nama ni? Blok A Zone D. So kita jumpa 2. So dekat sini dia ada lebih kurang 2. So satu kat sini, satu kat situ. So okey lah. So sepanjang masa tadi tu kita orang charge sekali masa dekat Ipoh sekejap, and then lepas tu naik dekat kawasan ni apa, Berincang, Tanah Rata. Baru jumpa satu lagi charging port dekat sini. Tapi sebenarnya kuat banyak. Bila nampak dekat apps plug share tu kan, memang banyak gila sebenarnya charger EV dekat kawasan Cameron Highland ni. So macam tak perlu risau pun sebenarnya. Okay, so kat sini dia punya ni ada dia punya wire and everything. Dan kita nak charge. That looks really good. Oh, wow. Bungkus Senang. Wow, it's fish. Ni sebenarnya first time aku datang sini. Wih, dah berubah in the 5 years that I haven't been here. Wow. There's a capybara. Mini strawberries. Wow, ada macam-macam kat sini There's a Burger King, which T-Life. Which everything that you can probably find dekat Penang, KL. Tapi itu yang kita pergi gravitate towards. Tengok chicken, asam pedas, Highland. Dia nampak macam ni. Menarik ya. Masalah tu. Timbul masalah. Ada toilet, ensuite bathroom, and then lepas tu bilik dia luas. And then ada almari. Ada almari. And then lepas tu ada satu lagi bilik kat sini. Satu lagi bilik kat sini. And also almari. And also bilik air yang connect to the kitchen. And then lepas tu sini sofa, TV. Okay, wait. Ni balcony. Nice. Tengok kehijauan. Isha, sini Isha. Another one. Satu lagi kat sini. Okay, and then lepas tu ada kitchenette area.
Very nice. Not bad. Lagi nak memanas makanan ke apa? Okay, so kita dah sampai ke sini, Flora Park. And now, kita naik the buggy. Hold on. Everybody hold on. It's gonna be a bumpy ride. Kita dah sampai. Wow, what a ride. But look at that. Wow. Kita bawa sekali dengan stroller because we know there's going to be a lot of walking. This is the price entrance dia. Aku tu nak ambil. So ni dia punya kat dalam dia tu. The map of the Flora Park. Alright, let's go. Oh my god. We're in Nebulous Wonderland. It does look like a wonderland. It's so pretty. Yay! Kita dah chop. Whoa! Wow! Oh my god! Cantiknya! Wait! Let's go by the playground. Wow! Let's go! But this one, wait, I'm. We are going through steps here just to get a beautiful view. But tengok the flowers rasa sejuk je hati. Although sekarang dah terbengar-bengar dah ni. Kalau sebelum ni kita tak buat brisk walk like hari-hari jogging kan, probably not gonna make it. I'll be like, nope, no thank you. No thank you. Wow, we are so high up. Sangat tinggi ya. The steps of Kung Fu Panda. I am Po. I am literally Po. Sumpah dia menganjing. Congratulations. You have completed to the top of the Flora Park. Dia apa dia ni? Apa dia ni? Coklat. Wow. Okay, so nasi goreng bagus, meledak, ada fries, popcorn ada. Banyaknya. Chicken Korean spicy marinade, chicken satay. Lamb rosemary boy. You need lamb. We need the lamb. Lamb mix hers mine. Dan banyak ni dia punya oden. So many oden. Ini yang kita makan. Saya ada ketam lagi. Lepas tu sayur and medis. Sayur pun banyak. Sos. Sebenarnya yang paling penting adalah sos. Thousand Island, Sukiya. Weh, serius lah. Sukiya. Tapi dah habis. Nampak sangat semua orang nak Sukiya. Okay, fine. Lagi. Okay, so kita dah really. Ada satu, sini satu. Semua ramai pun kat sini. Serius ramai. Macam mana lah dulu tahu tempat ni? Kalau agak sana ada tempat mainan. Kita nak turun dah. Sekarang bateri berapa persen? 67. Kita macam recharge balik kita punya bateri. Macam bagi balik. Sebab kalau naik tu bateri turun. Tapi kalau kita turun bukit, macam recharge balik kita punya bateri. Tapi tengoklah bunyilah jam. Ini kereta yang nak naik ke Cameron. Sepanjang jalanan tu memang
kereta tak putus-putus. Ini kami nak turun, barulah macam tak jam. Tapi memang kalau nak ke Kia Farm tu, macam gila. I lupa nak rekod masa time kami charge dekat area-area Cameron ni. Sebenarnya banyak je charger dekat sini. Korang boleh je tengok application plug share. Patutlah ramai orang yang pakai kereta EV selalu datang ke Cameron sebab nak naik tu tak ada masalah. Nak turun tu dia basically macam recharge balik. Dan banyak sangat-sangat charger dekat situ. So lepas ni bolehlah pergi bercuti lagi ke Cameron. Thanks for watching and I will see you in the next video. Bye!